start pula. Okay guys, assalamualaikum, salam sejahtera, selamat datang dan kembali ke Karishma Channel. Saya harapkan anda semua sihat sejahtera hendaknya, insyaAllah. Alright, hari ini kita bersiaran pada 14 Julai, hari Khamis. Jam sekarang pukul 12.04 minit tengah hari. Baru saja habis tadi, selesai menghantar anak turun kerja dan saya berada di Jalan Kiara 5. Apa yang berlaku sekarang ni, saya punya handphone, saya tengah upload satu video. Sebab penuh sangat guys, kalau saya tak upload, saya tak dapat nak shoot video. Jadi ini saya gunakan saya punya GoPro. Cuma masalahnya tak ada tempat nak letak GoPro ni. Macam tu. Okay, harapkan footage ni nanti okay, sound pun okay. Jadi kita nak buat, kita nak on kita punya Grab. Tengok macam mana, boleh ke tidak. Bismillahirrahmanirrahim. Alright, kita sudah on. Okay, ini masih berlangsung upload ni. Cerita pasal di Gombak. Okay, kita tunggu ping yang pertama. Kita ada masa sampai pukul 4 petang nanti, insyaAllah. Semalam kita buat 3 jam, hari ini mudah-mudahan dapat kita buat 4 jam. InsyaAllah guys ya. Okay, saya nak stop dulu, nak test bunyi okay ke tidak. Okay, ping pertama pun masuk guys. Bismillah. Ping pertama masuk, The Signature Suites Residence Block A. Okay, yang sebelah Shell tu, dia nak pergi cash RM10, dia nak pergi Hyatt House. Hyatt House Kuala Lumpur, Mount Kiara. Okay, yang di sebelah 163 tu. Okay, jom kita pergi ambil dia, Jong Yong Lee. Bismillah. Ini masih berjalan lagi 35%. Let's go. Pukul 1. Okay, kita kena U-turn guys. Kita testing kita punya GoPro guys. Hero 7 White saja. Okay, kita baru drop off kita punya customer dekat sini ya, Hyatt House. Okay, drop off RM10 cash. Confirm. Okay, back to back, One Mount Kiara pergi ke Jalan Bangkung. I don't know where is that. Jalan Bangkung, let's go. Jalan Kiara. Kita pergi One Mount Kiara. Okay guys, kita baru drop off customer dekat sini. 73 Jalan Bangkung. Drop off RM22 GrabPay. Confirm. Net 17.60. Alhamdulillah. Submit. Still online, belum ada ping guys. Super Saigon. Oh, okay, okay. Jom. Okay, ping seterusnya jam 12.42. Okay, next job, Alta Cafe Bangsar. Pergi mana? RM8 GrabPay. Julian pergi Jalan Setia Kasih, Bukit Damansara. Alright, let's go. Saya dibawa pusing, saya keluar pergi sana sejak tadi guys. Oh, tu dia.
Kita balik di tempat ni lagi. Alamak. Okay, kita baru drop off kita punya customer dekat sini ya. Jalan Setia Kasih, Bukit Damansara. Drop off. Grab pay RM8. Confirm net 640 sen. Alright. Online. Let's go. Okay, ping seterusnya masuk. Cempaka International School. Okay. Pergi 24-30 sen. Pergi ke Ceras. Okay lah, Ceras. Okay, let's go. In 300 meters, turn left on Jalan Beringin. Okay. Kita baru drop off kita punya customer ni dekat Bangsapuri Permata, Jalan Intan 4. Drop off RM24.30, proceed. Okay, confirm. Waduh, ada job kecil ni. Job kecil. Ceras ni selalu dapat job kecil. Make a U-turn. Apa boleh buat? Mana-mana saja saya ni. Jalan Pakis 2. Jalan Pakis 2. Ni tadi masuk simpang PGA. Okay, kita baru drop off nanti ni dekat sini tadi ya. Mana ni? Taman Mudun Ceras. RM5 cash. Aduh, kena job kecil-kecil ni. Okey lah. Get A. MRT Taman Santex. Koop balik ke koop. Dah lah, saya nak kucil ni off dulu. Kita ambil ni. In 100 meters. Masalah pakai GoPro ni, dia punya file besar sikit guys. Tu masalah dia. Nanti nak edit pun saya cuma pandai edit pakai handphone. Pakai handphone saja. Tapi buat kita teruskan perjalanan. Tadi handphone dah okey, video dah upload kan. Alright, jom. Cuma GoPro ni kita senang lah, nak pusing-pusing. Jalan sini guys. Jahat, jahat, jahat. Okay, kita baru drop off dengan customer ni dekat sini. Mana mana 56 Jalan Kuup Cupex. Grab pay RM6. Confirm. Done. Submit. Kita pergi cari tempat kucil dulu. Let's go. Guys, cari tempat kucil dulu guys. Shell 1.2 km. Hebat, hebat. Dia bawa saya pergi jalan tol tadi guys. Saya pusing balik sini, entah jalan mana ni. Matilah. Aduh. Cobalah. Parah, parah. Kita pergi cari kedai makan ke, kedai minum ke. Aduh, aduh. Payah ni guys. Alhamdulillah kita di Shell. Apa nama Shell tadi? Taman Segar Perdana Ceras. Alhamdulillah, dah kecil. Okey, kita nak beli roti sikit ke?
minum dan kita sambung lah. Dua tujuh minit kita review sikit lah. RM60 ya. 6 booking RM60. Demand secah 20, tak banyak. 6 booking RM60, tapi kita agak jauh lah dekat Ceras. Okey, tak apa, kita let's go lagi. Saya masuk dalam tengok ada roti ke tidak. Kita beli roti. Masih dekat ni. Shell Taman Segar. Petronas pun ada Taman Segar ni. Tak apa lah guys, nanti sambung lah. Sambil kita makan ni, kita pasang My Destination. Balik KL. Mana tahu ada. Ah guys, ping masuk guys. Job RM10 cash. Bus stop pergi ke Udu Ulu. Okay, tak apa, jom. Mana saja kita ni guys, jalan Bukit Segar Jaya. Kita baru drop off kita punya customer ni dekat Blok A RPR Pudu Ulu. Mana ni? RPR Pudu Ulu drop off cash RM10. Tadi saya salah jalan guys, adalah rugi beberapa kilometer. Okay, kita masih dalam My Destination guys. Ping masuk guys, kita berhenti tepi ni tadi. Ping masuk, alhamdulillah. Ping dekat Ceras ni pendek-pendek je guys. RM8 cash Cardogan Jalan Bukit Bintang. Dia bawa pergi KL Jalan Bukit Bintang. Aduh, apa boleh buat lah. Let's go. Kita masih dalam MD ya. Ini MD yang kedua. Job yang kedua dalam MD yang pertama. Okay guys, kita baru drop off kita punya customer dekat Cardogan Hotel Jalan Bukit Bintang. Drop off RM8, tapi dia bagi saya RM10. Terima kasih. Masih dalam My Destination. My Destination pergi Sogo. Tapi jam sekarang dah 3.10. Kita nak ambil anak balik pukul 4. Alright lah, alhamdulillah kita baru dapat 2 My Destination job daripada 1 My Destination yang pertama ni. Mungkin strateginya daripada Jalan Bukit Bintang ni, kita pusing satu round lagi, tengok ada ke tidak job untuk My Destination ni. Kalau tak ada, kita terus beralih balik, ataupun kita tukar kita punya My Destination pergi ke Jalan Kiara. Pushing dulu guys. Biasalah jalan Bukit Bintang. Jalan Imbi ni, jalan apa nama? Semua jalan jam lah ni. Lalaport. Biasalah tu. Berjaya Times Square guys. Screen GoPro ni wide bah.
Itulah. Semua nampak dekat dalam ni, dalam kereta tu. Aduh, bersesak-sesak lah kita sini dulu. Sementara kita pun, my destination ni masih juga sangkut. Dia belum blok lagi. Sungai Wang sebelah sana Isetan. Ni tadi Pan Pacific. Sungai Wang. Kita cuba jalan lurus lah guys. Kita cuba jalan lurus. Tengok ada pink ke tidak. Let's go. Concord Hotel, Hard Rock Cafe. Hard Rock Cafe, Hard Rock Cafe guys. Dah dekat dengan Sogo, so saya tukar my destination pergi dekat Serin Kiara 6 ataupun Kiara Mas. Tukar sajalah apa. Kalau ada ruang kita nak berhenti sekejap, tunggu. Mana tahu ada luck. Lorong Medan Tuanku guys. Ni Prescott Hotel. Prescott Hotel. Okay, hotel ni okay ni. Ada ke tak ada ni? Please lah, bagi satu ping lagi. Okay, dapat ruang sini tadi. Kita lepak sini sekejap. Jam 3.26 minit petang. Tak apa, kita lepak sini sekejap. Kita tunggu satu ping lagi. Mudah-mudahan dapat. Aduh guys, tak ada ping guys, tak ada ping. Tengok 3.39. Merah pun tak ada. Tak apalah, jom kita balik. Syukur, alhamdulillah. Okay guys, jom masuk. Publica Westgate. Pergi ke Kiara 163 Mall. Alright. Just nice. Just nice. Let's go. Menjadi juga guys. Okay guys, kita baru drop off kita punya customer dekat 163 ini tadi ya. 163. Proceed. RM9 GrabPay, RM7.20 net. Okay, dia dah block kita punya my destination. Alright. Okay, tengok ni. Alamak. Kita nak pergi ke Kiara. Kiara 5. Kita shortcut ikut jalan ni ya. Shortcut. Ini akan tembus dekat Kiara 4. Tiba-tiba video yang last ni pula saya punya GoPro tak dapat nak on. Bateri habis agaknya. Okay. Ini kita tembus dekat jalan Kiara 4. Tengok sini memang sesak juga. Orang parking tepi-tepi. Tiba-tiba pula saya punya GoPro ni tak mau on. Bateri dah habis agaknya guys. Apa boleh buat. Okay, sementara tunggu lampu merah. Customer yang saya baru drop off di Wang Sistri tadi, telefon dia bagi tahu ada barang dah tertinggal dalam kereta. Jadi saya pusing balik lah dari Kiara 4 tadi. Lepas saya pusing balik, dia masuk kereta, dia tengok tak ada juga benda yang dia cari. Aduh.
apalah, hati kita pun tak senang macam ni. Aduh, mudah-mudahan adalah dia punya barang tu. Saya mana ada sempat nak ke belakang, masih driving lagi kan. Kita masih di depan ni, pegang steering, mana ada sempat nak pergi belakang. Harap-harap dia faham lah. Lepas tu bila berhenti di 163 tadi, kereta pula banyak, queue panjang pula dari belakang saya. Dia tengah inspect kereta, tengok ada tidak barang dia. Aduh, apalah punya nasib. Mudah-mudahan dia jumpa lah dia punya barang tu. Dia cakap bracelet. Aduh, apa bracelet dibuka-buka? Adakah orang pakai bracelet dibuka-buka dalam dalam Grab car? Adakah? Gila lah. Okay guys, pening lah kita kena. Kita nak buat closing tadi. Sementara tunggu lampu merah tadi, lepas tu dia call pula. Okay, mari kita review. Okay, itu dia punya, kita punya job. 91.60 sen. 91.60 sen, 9 job. Oh, tedah dia tip saya tadi. Publica Westgate. Alamak, merah pula. So, oh, dia bagi tip RM10. Sebab saya balik jumpa dia kan, ada kesiannya. 91.60 sen tu sebab tips lah. Kalau ikut breakdown tak ada juga benda, biasa sajalah. Alhamdulillah. Jadi itulah cerita kita hari ni guys. Mudah-mudahan kepada anda semua saya doakan agar sihat sejahtera dan moga diperluaskan pintu rezeki insyaAllah. Kepada yang mengayuh, hati-hati di jalan raya, jangan terlampau nak kejar apa yang kita kejar ni sehingga sendiri menjadi susah dan stres. Alright, keep yourself happy. Okay, dengan itu kita jumpa lagi di vlog yang akan datang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye dan let's go. Subscribe.